Polis Thailand telah mengenal pasti kumpulan disyaki terlibat dalam insiden letupan bom di landasan kereta api di Sadau, Songkla, Sabtu lalu. Pasukan keselamatan memperinci pemeriksaan rakaman video kamera litar tertutup CCTV di semua pintu masuk ke tempat kejadian untuk menjejaki kumpulan terlibat. Siasatan mendapati mereka bergerak aktif di Sadau dan berada berdekatan tempat kejadian untuk mengaktifkan bom yang ditanam di bawah landasan. Motif kejadian dipercayai bagi membalas dendam terhadap kematian anggota kumpulan itu pada Oktober dan Februari lalu. Dalam kejadian Sabtu lalu, sebuah kereta api barang mengangkut getah dalam perjalanan dari Hat Yai ke Padang Besar tergelincir susulan pengeboman landasan. Akibatnya, 11 daripada 15 gerabak kontena rosak dan tergelincir daripada laluan berkenaan. Meskipun tiada kecederaan, dilaporkan insiden menyebabkan landasan rosak teruk dan menjejaskan aliran pengangkutan itu.